jua keadaan, tak goyah dengan ranjau tekanan. Walau diri bisa menakluki tata, tetap rendah hati penuh sederhana. Segalanya demi lillahi ta'ala, azimat yang berharga. Rasulullah, dengan hikmahmu terpancar syiar agama, mengubah gelap menjadi terang, menghapus jahiliyah. Satu akidah membangun iman, tahun di lapangan mujahadah. Hadis dan Al-Quran menjadi sumber cahaya pedoman. Hanya itu yang kau wariskan, akan selamat di dunia akhirat. Rasulullah, terlalu rindu sunnah yang utama, menyambungkan kasih denganmu. Rasulullah, dalam siramu ku temu tulusnya cinta demi umatmu, berkorban jiwa sehingga ujung nyawa. Menghapus jahiliyah. Ya Rasulullah, ya Habibullah, apabila terkenang mengalir air mataku. Inspirasi, inforia, Islam, semuanya dimiliki. Daripada Abdullah bin Mas'ud Al-Ansari radhiyallahu anhu, Nabi SAW bersabda, sesungguhnya untuk Allah terdapat malaikat yang berlegar-legar di muka bumi. Mereka menyampaikan kepadaku salam daripada umatku. Riwayat An-Nasa'i dan Ibn Hibban. استمروا معنا في إذاعتكم إذاعة معهد الوعي الإسلامي الماليزي لمبah Kelang 91.5 FM. Dengarkan Memorabilia Merdeka bersama pengacara Syafiq Saleh dan tetamu-tetamu undangan. Dr. Muhammad Husni Muhammad Amin, Pegawai Penyelidik IKIM. Saudara Nik Muhammad Adha Nik Ismadi, Penolong Penguatkuasa KPDNH EP. Dan Ustaz Don Daniel Biajid, Pendakwah Bebas. Memorabilia memegang maksud berkaitan dengan perkara atau peristiwa yang masyhur. Dia kata semangatnya seperti bangunlah, kuatkan semangat dan Abah ada di belakang. Bagaimana untuk kita faham keadaan itu dan kita pertahankan negara kita tu? Bermula daripada diri kita sendiri. Jadikan pemuda-pemuda di negara Malaysia menjadi pemuda-pemuda yang berbakti kepada negara.
Ikuti Memorabilia Merdeka pada 30 Ogos 2022 jam 8.30 malam di www.tvikim dan menerusi Radio IKIM pada 31 Ogos 2022 jam 9.15 malam. Tonton di semua platform media sosial IKIM. Anda kini sedang mendengar Ekspresi IKIM bersama Haji Faiz Haji Osman. Terus ikuti bicara kami di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih anda. Jadikan kami teman anda bersiaran menerusi Radio IKIM. Di mana juga anda berada, kami doakan semoga dalam peliharaan Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa dan dipermudahkan setiap urusan anda. InsyaAllah kita bawakan rancangan bicara adab kita setiap hari Selasa 9 malam untuk kita berkongsi ilmu tentang akhlak, tentang adab dan juga apa yang perlu kita lakukan sebagai individu Muslim dalam kehidupan seharian kita. Bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Ahmad Salahuddin Harun dan bersama dengan kita dalam talian untuk kita berkongsi ilmu bersama-sama. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sehat Ustaz kita hari ini? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saya berapa sihat? Sehat Alhamdulillah. InsyaAllah Ustaz kita nak sambung lagi pengajian ilmu kita. Macam yang kita belajar minggu lalu, kita dah berkongsi tentang adab-adab untuk mengerjakan solat, dan kali ini kita nak sambung lagi banyak yang bakal kita pelajari menerusi kitab Bidayatul Hidayah ini. InsyaAllah kita nak mulakan pengajian kita. Ustaz silakan. Astaghfirullahalazim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Encik Faiz Osman, sidang pendengar IKIM yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini kita dapat bertemu lagi dalam siri pengajian kita membahaskan kitab Bidayatul Hidayah. InsyaAllah kita mulakan pengajian kita pada malam ini dengan membaca doa majlis ta'lim. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala mengurniakan kefahaman yang benar kepada kita. Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan apa yang telah kita pelajari, apa yang kita sedang pelajari, apa yang akan kita pelajari dapat kita amalkan waktu kita memerlukannya, dan kita mohon kepada Allah agar Allah berikan taufik kepada kita untuk beramal dengannya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nuqaddimu ilaika baina aydina kulli nafasin wa lamhatin wa lahzatin wa khatratin wa tarfatin yaqlifu biha ahlus samawati wa ahlul ardh وكل شيء هو كائن في علم أو قد كان نقدم إليك بين أيدينا ذلك كله. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وعلمنا من لدنك علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وين التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله العزيز وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله تعالى ورضائه وقربه وثوابه سبحانه. اللهم ألهمنا علما نفقه به أوامرك ونهيك وارزقنا فهما نعرف به كيف نناجيك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فهم النبي وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Alhamdulillah, puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan izin dan inayah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, pada malam ini kita dapat bertemu lagi bagi kita menyambung pengajian kita
di dalam kitab Bidayatul Hidayah. Dan pada pertemuan kali ini kita masih membahaskan bab yang ke-11 pada menyatakan berkaitan dengan adab-adab mengerjakan sembahyang. Kita sudah bicarakan pada pertemuan yang lalu apa persiapan yang perlu dilakukan ketika mana seseorang itu ingin melaksanakan salat. Dan setiap orang perlu mengingati bahawasanya pelaksanaan mengerjakan sembahyang itu adalah menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan sahaja pada jasadnya tetapi juga pada rohnya. Maka dihadirkan bukan sahaja diri tetapi hatinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka menjaga adab ketika sembahyang merupakan perkara yang sangat penting untuk diambil berat supaya dapat hadir hati untuk khusyuk dalam ibadah yang dilaksanakan. Jadi kita dah sebutkan pada pertemuan yang lalu sehingga pada menceritakan berkaitan setelah seseorang itu berniat, dia mengangkat takbir dan kemudian dia membaca doa iftitah sebagai permulaan sembahyang. Dan di sana adalah puji kepada Allah Subhanahu wa taala yang dipanjatkan. Juga yang besar yang kita ingin sebutkan adalah perkataan yang kita sentiasa ungkapkan bila mana kita sembahyang. Sebelum kita memulakan bacaan yang lain, kita sebutkan inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sembahyangku, ibadatku, hidup matiku semata-mata kerana Allah. Maka bayangkan kita sebut semuanya kerana Allah, tetapi ada orang ketika mana dia salatnya sendiri bukan kerana Allah. Salatnya sendiri supaya dipanggil alim, supaya dipanggil abid, supaya dipanggil wara', supaya mendapat kedudukan di sisi manusia. Sedangkan ketika sembahyang kita nyatakan sembahyang kita kerana Allah. Maka sebab itu nak masuk ke dalam solat perlu kepada hati yang bersih. Kemudian kata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, kemudian yakni setelah kita membaca doa iftitah, baca olehmu a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bahkan menjadi perkara dianjurkan lepas kita baca iftitah kita berhenti sekejap, sakta dipanggil, berhenti sekejap. Kemudian kita membaca a'udzu billahi minasyaitonir rajim pada setiap rakaat. Sebutkan pada setiap rakaat dianjurkan untuk kita isti'azah secara perlahan. Maksudnya kita tak perlu baca kuat-kuat walaupun kita dalam sembahyang maghrib ataupun sembahyang isyak ataupun sembahyang subuh. Tak perlu a'udzu billahi minasyaitonir rajim, tak perlu secara kuat, tetapi bacaan itu secara sir. Secara sir maksudnya secara perlahan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Kemudian setelah kita membaca perlahan, baru kemudian berhenti pula sekejap. A'udzubillahi minasyaitonir rajim, berhenti sekejap. Dan seterusnya bacalah surah Al-Fatihah dengan memperhatikan tempat-tempat tasydidnya. Maksudnya dibaca surah Al-Fatihah kerana Al-Fatihah salah satu daripada rukun sembahyang. Dan Bismillahirrahmanirrahim termasuk daripada surah ataupun ayat daripada surah Al-Fatihah. Itu di sisi mazhab Al-Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Jadi tengok disebutkan apa? Dengan memperhatikan tempat tasydid ni. Tasydid ni apa? Sabdu. Maksudnya apa? Ketika membaca surah Al-Fatihah dijaga segala hak hurufnya dan juga hukum tajwidnya, barisnya. Jangan sampai pembacaan kita itu merubah makna daripada ayat surah Al-Fatihah. Jangan sampai mengurangkan huruf di dalam surah Al-Fatihah. Ini perkara-perkara yang perlu kita jaga. Jadi kalau tasydid disebutkan di dalam kitab-kitab fiqh, huruf ataupun tasydid sabdu yang ada dalam surah Al-Fatihah sebanyak 14.
Jadi kita kira lah. Kalau kita kira masa sekarang ni akan ambil masa, tapi jumlahnya 14. Kemudian berhati-hatilah membezakan antara huruf Dad dan huruf Dha. Ada orang Dha tak boleh beza. Jadi di sini satu ingatan dan pesanan kepada kita secara tidak langsung, perlu mempelajari cara membaca Al-Quran dengan betul. Sekurang-kurangnya surah Al-Fatihah. Sekurang-kurang. Kerana apa? Kerana ia rukun di dalam sembahyang. Kalau kita tak pernah mengaji langsung pun, maka pelajari membaca surah Al-Fatihah dengan betul. Sempurnakan semua syarat-syaratnya. Huruf jangan terkalih. Dad dan juga Dha, kedudukan lidah tu yang kita nak belajar dalam bacaan. Macam tadi tasydid tu, kenapa kena jaga? Kerana bila kita mengurangkan satu-satu, kita mengurangkan bilangan huruf. Kita dah mengurangkan bilangan huruf. Kemudian Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Dan katakanlah amin selepas membaca surah Al-Fatihah itu. Jadi di sini kita lihat Al-Imam Al-Ghazali hanya mencetuskan balik. Sebenarnya di dalam masalah Fatihah saja banyak untuk dipelajari. Antaranya tadi Dha dan juga Dha. Kemudian tertukar huruf Dha dan juga Ha. Kesemua itu boleh menyebabkan berubahnya maknanya. Dha dengan Ha itu akan menyebabkan berubahnya maknanya. Jadi perlu kita pelajari supaya ibadat yang kita lakukan tepat dengan apa yang telah dianjurkan dalam syarak. Dan disebutkan lagi apa? Amin selepas membaca surah Al-Fatihah. Dan janganlah engkau sambungkan kalimat amin itu dengan kalimat waladdallin. Jangan sambung pula. Sebab apa? Sebab waladdallin itu adalah perkataan terakhir daripada surah Al-Fatihah. Adapun amin adalah doa yang kita aminkan. Ataupun kita minta Allah mustajabkan apa yang kita minta. Maka Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Dianjurkan lepas kita baca waladdallin, kita berhenti sekejap. Bahkan dianjurkan untuk kita berdoa. Antaranya kita sebut Rabbighfirli, ya Allah ampunkan aku. Sebab apa? Sebab ketika kita menyebut amin, kalaulah amin kita itu bertepatan dengan aminnya malaikat, maka akan dimustajabkan doa kita. Kemudian Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Maka disebutkan tadi jangan kita sambung di antara kalimat amin dengan waladdallin. Jangan sambung. Bahkan kita yang paling afdal berhenti di antaranya saktah. Untuk membezakan yang mana Al-Quran, yang mana zikir. Bahkan tadi kita sebutkan bila kita sebut waladdallin, masa kita berhenti, kita pun sebut, kita berdoa Rabbighfirli, ya Allah ampunkan dosa. Kemudian disebutkan lagi apa? Dan nyaringkanlah bacaanmu pada surah Al-Fatihah dan surah yang mengikutnya, yakni surah selepas Al-Fatihah, pada sembahyang subuh, maghrib dan isya, iaitu pada 2 rakaat yang permulaan, yakni 2 rakaat yang awal, kecuali bila engkau menjadi seorang makmum. Kecuali ketika mana kita menjadi makmum. Maka disebut di sini apa dia?
maka dianjurkan untuk kita menyaringkan bacaan pada waktu subuh, maghrib dan isyak. Maksudnya apa? Hukumnya sunat. Jangan pula kalau tak baca kuat tak sah sembahyang, macam tu. Jadi disebutkan sunat. Kemudian itu kalau kita makmum. Maksudnya apa? Kalau kita jadi itu kalau kita jadi imam ataupun sembahyang sendiri. Kalau kita jadi makmum nak baca kuat juga ke? Tidak. Kita mendengar bacaan imam. Adapun dalam surah Al-Fatihah kita baca secara sir. Kita baca sendiri. Biasanya bila waktunya yang paling baik adalah setelah imam membaca Al-Fatihah sebelum membaca surah yang lain. Kemudian disebutkan lagi apa? Dan nyaringkan dengan kalimat amin. Kita nyaringkan, sebut amin pada sembahyang yang nyaring walaupun sendirian. Jadi walaupun kita seorang-seorang yang baca, walaupun kita yang waladhdallin, kita yang aminkan juga secara kuat. Ini pada subuh, subuh, maghrib dan isyak. Adapun zuhur dan asar maka dibaca pada semuanya secara perlahan. Maksud perlahan apa dia? Tak dengar langsung ke? Ya. Maksud sir adalah bacaan itu didengar oleh diri kita sendiri. Kita dengar. Maksudnya apa? Pada waktu kita sendirian, duduk di tempat yang sunyi, kita dengar kalau kita baca. Maksudnya mulut kita kena bergerak lah. Ada orang dia baca Fatihah, tak bergerak mulut. Lepas tu dia kata dia dah baca Fatihah. Macam mana tu? Dia kata saya baca dalam hati, itu bukan baca. Baca itu mesti ada lafaznya, didengar. Maksud sir itu didengar oleh telinga sendiri. Pada waktu yang sunyi, pada waktu yang sendiri. Maksudnya apa? Kalau rumah kita tepi highway, lori pula yang lalu banyak. Bukanlah bermakna kita kena lawan suara ataupun bunyi lori tu. Sebab apa? Ustaz, telinga saya tak dengar ni. Tak perlu. Sebab apa? Sebab itu kerana datang suara-suara yang lain yang mendatang. Baik. Kemudian disebut dan hendaklah engkau baca selepas surah Al-Fatihah pada sembahyang subuh akan surah-surah yang dinamakan sebagai Tiwalul Mufassal. Tiwalul Mufassal. Tiwalul Mufassal ni apa? Surah yang dimulai daripada surah Al-Hujurat. Al-Hujurat dan akhirnya adalah surah An-Naba. Surah Tiwalul Mufassal ni mula daripada Hujurat sehinggalah surah An-Naba. Kemudian disebutkan lagi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan pada sembahyang maghrib akan surah-surah yang dinamakan sebagai Qisarul Mufassal. Ini nama kategori-kategori surah-surah, surah yang panjang, sederhana, panjang dan sebagainya. Qisarul Mufassal ni apa maksudnya? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim, iaitu bermula daripada Ad-Duha sehinggalah akhir. Jadi ini perkara-perkara yang dianjurkan. Kadang-kadang kita lihat benda ni remeh, tetapi sebenarnya ia jalan menyempurnakan lagi sembahyang kita. Kerana apa? Kerana dia anjuran untuk kita lakukan. Jadi pada surah ataupun pada sembahyang maghrib memang dianjurkan untuk kita membaca surah-surah yang pendek. Jadi kita tak perlu pada sembahyang maghrib, pada sembahyang maghrib pula kita baca surah Al-Baqarah contohnya. Boleh ke? Boleh. Tapi lebih utama untuk kita membaca surah yang pendek. Dan pada sembahyang zuhur, asar dan isyak akan surah-surah yang dinamakan sebagai Awsatul Mufassal. Seumpama apa contohnya? Yang sederhana. Contohnya surah Al-Buruj dan juga surah yang seumpama dengannya. Kalau dalam kitab Syekh Ahmad Fahmi Zamzam ada sebut di situ. Kalau dalam kitab Syekh Ahmad Fahmi Zamzam beliau sebutkan Tiwalul Mufassal Hujurat sampai Mursalat. Awsatul Mufassal amma yatasaalun sampailah wal layli idza yaghsha.
Kemudian qisarul mufassal daripada surah Ad-Duha sehingga surah An-Nas, daripada surah Al-Duha sehingga surah An-Nas. Kemudian disebutkan lagi dan jangan engkau sambungkan dan engkau baca pada sembahyang subuh dalam perjalanan akan surah Al-Kafirun pada rakaat pertama dan surah Al-Ikhlas pada rakaat kedua. Dan jangan engkau sambungkan bacaan akhir surah dengan takbir rukuk. Jangan kita baca surah minal jinnati wan nas Allahu akbar, berhenti dulu, saktah. Tetapi hendaklah engkau pisahkan antara keduanya dengan sekadar membaca subhanallah. Ini tertib dalam sembahyang. Kita bukan sembahyang macam patuk ayam, jangan cukup. Naik turun, selesai. Naik turun, selesai. Bukan macam tu. Tapi kita sempurnakan. Maka tadi disebutkan bila mana subuh Jumaat, pula disebutkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Kita baca tadi. Tapi kalau subuh Jumaat kita ada kelapangan, waktu yang kosong, bahkan ini telah jadi adat di negara kita, dianjurkan untuk kita membaca Alif Lam Mim, yakni surah Sajadah, dan juga surah Al-Insan. Ini memang dah jadi kebiasaan. Walaupun ada setengah-setengah negara tak, tapi dianjurkan kalau kita punya kelapangan. Dan kalau kita musafir, baca Qul ya ayyuhal kafirun dan Qul huwallahu ahad. Maka kedua-dua surah ni, Qul ya ayyuhal kafirun dan Qul huwallahu ahad, dinamakan sebagai surah Al-Ikhlas. Dia bukan surah Al-Ikhlas, surah Ikhlas. Kenapa surah Ikhlas? Kalau kita semayang sunat ihram pun, contohnya, dianjurkan baca Qul ya dengan Qul huwallah. Kenapa dinamakan dengan Ikhlas? Kerana disebutkan Qul ya ayyuhal kafirun untuk mengikhlaskan ibadat dan agama. Adapun Qul huwallahu ahad untuk mengikhlaskan tauhid. Begitu juga pada 2 rakaat fajar dan tawaf dan tahiyat. Sama. Tahiyatul masjid, solat sunat tawaf, 2 rakaat fajar. Ini semua dianjurkan untuk kita baca Qul ya ayyuhal kafirun dan Qul huwallahu ahad. Kemudian Allahumma salli ala sayyidina Muhammad disebutkan juga oleh Syekh Nawawi Bantani dalam Maraqil Ubudiyah. Kata beliau, bacaan surah ni juga dianjurkan bagi imam yang sembahyang, bagi imam dan yang sembahyang sendirian dan makmum yang tidak mendengar bacaan imam ni. Kemudian kata musannif, dan ketika engkau berdiri hendaklah engkau menundukkan pandanganmu ke tempat sujud. Kita akan sambung selepas ini insya-Allah. InsyaAllah. Jadi anda jangan ke mana-mana, banyak lagi perihal yang akan kita belajar tentang bagaimana memperindah, memperelok solat kita menerusi bicara adab kita. Kembali seketika nanti, dengarkan di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Miri 104.0 FM. Ada harta pun kena tinggal, ada rumah pun tak tahu dapat kat siapa, ada kereta pun tak siapa pula lah yang akan dapat lepas kita meninggal. Tetapi ada harta yang boleh tolong kita dan ada harta yang boleh dibawa ke sana nanti. Apa jalannya? Jalannya ialah berwakaf. Kalau gitu apa lagi tuan-tuan? Jom kita berwakaf. ASNB akan membantu anda menguruskan wakaf anda dengan sempurna. Jom berwakaf. Daripada saya, Ustaz Kazim Ilyas. Halal Development Corporation Berhad HDC akan menganjurkan persidangan perniagaan halal sedunia WHBC 2022 peringkat Australia di Pullman Albert Park, Melbourne pada 1 hingga 2 September ini. Persidangan ini juga adalah kerjasama strategik antara HDC dengan Suruhanjaya Pelaburan Australia Austrade dan Kerajaan Negeri Victoria. WHBC Circuit 2022 Australia dilihat dapat menyumbang secara langsung dalam pembangunan keseluruhan halal industri Malaysia dan Australia. Untuk menghadiri atau mendapatkan maklumat lanjut, layari laman sesawang whbc.hdcglobal.com.
Ayo bersama-sama dalam infak pembinaan Masjid Kampung Sungai Pusu Gombak. Percayalah, sesungguhnya tidak akan berkurang harta dengan melakukan sedekah. Anda terus boleh berinfak melalui laman sesawang masjidsungai.pusu.com atau ke akaun Bank Islam 1416-2011-000520. Jom infak. Tidak kira di mana jua, kami sentiasa bersama anda. IKIM, Inspirasi Inforia Islami. Teruskan setia bersama kami di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Bicara adab, kita akan sambung lagi insyaAllah. Perkongsian kita bawakan tentang adab-adab dalam kita melaksanakan ketaatan. Kita nak berkongsi bersama dengan Ustaz Ahmad Salahuddin Harun menerusi pengajian kita, dan kita nak dengarkan selanjutnya insyaAllah. Ustaz, kita nak sambung lagi beberapa lagi perkongsian dalam bicara adab kita. Ustaz, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih diucapkan pada DJ Faiz Sadi Osman. Jadi bab sembahyang ni satu bab yang sangat besar. Dan bila kita baca banyak buku, banyak kitab, ulang kaji, sebenarnya banyak sangat di dalam sembahyang ini perkara yang sunat untuk kita lakukan. Sehingga di sebahagian kitab, ada kitab yang ditulis oleh Habib Sa'ad, tajuknya 500 sunat dalam sembahyang. Dalam sembahyang ada 500 sunat. Banyak ni, tak banyak, sedemikian. Dan buku itu telah diterjemahkan, bahkan ditaklif oleh sahabat dan juga guru kita, namanya Al-Fadhil Ustaz Syahir Syahbuddin. Jadi tuan-tuan yang ingin mendalami sunat-sunat dalam sembahyang boleh dapatkan buku tersebut dan hadir ke pengajian beliau. Itu yang paling baik. Beli saja, tak mengaji pun tak boleh juga. Beli, baca saja takut ada tak faham. Betul. Jadi hadir ke pengajian. Itu antara perkara yang utama. Baik, kita sambung lagi perbahasan kita di dalam kitab ini. Kata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, dan ketika engkau berdiri, hendaklah engkau menundukkan pandanganmu ke tempat sujud. Bila kita berdiri, bila kita sembahyang, maka pandangan kita itu kita arahkan ke tempat sujud. Kerana apa? Kerana supaya kita lebih khusyuk. Lebih khusyuk dalam sembahyang kita. Kemudian kerana yang demikian lebih menumpukan perhatianmu dan lebih hampir kepada khusyuk hati. Hatta disebutkan, dibahaskan, kalau kita berada di hadapan Kaabah, Ustaz, kita nak tengok Kaabah ke nak tengok tempat sujud? Maka para guru kita menyebutkan, hatta ketika kita berada di hadapan Kaabah, menjadi yang lebih utama kita melihat ke tempat sujud. Kita melihat ke tempat sujud. Sebab apa? Menjaga hati kita. Nanti kalau kita tengok Kaabah tu, kadang-kadang syok pula kita. Kaabah ni besar lah, apalah. Kadang-kadang orang lalu depan kita lah, dan sebagainya. Dan jangan sekali-kali engkau menoleh ke kiri atau ke kanan di dalam sembahyang. Jangan kita tengok merata-rata, tetapi tumpukan kepada salat yang kita lakukan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Kerana apa? Kerana yang ingin kita capai dalam sembahyang adalah khusyuk. Setelah itu, hendaklah engkau mengucapkan takbir rukuk dan angkatkan tanganmu seperti cara yang telah disebutkan dalam kaifiat mengangkat kedua tangan pada takbiratul ihram tadi. Jadi ini takbir, kita nak pindah daripada kita duduk dalam keadaan berdiri, maka untuk rukuk kita angkat takbir, maka kita angkat kadar ni macam kita angkat takbiratul ihram, dan kita menyebut Allah ketika kita bergerak, mula bergerak, dan bila kita sebut Allahu Akbar, bila kita sampai bar tu, kita punya tangan sudah berada, ataupun kita punya batin kaf ni, dalam ni bahagian batin kita sampai ke lutut kita.
Ya, dan panjangkanlah bacaan takbir itu sehingga engkau sampai berada dalam keadaan rukuk yang sempurna. Itu yang disebut oleh Al-Imam Al-Ghazali. Panjangkan supaya apa? Supaya kita tidak ada juzuk daripada sembahyang kita, melainkan kita zikir. Ada orang kan kadang-kadang dia tertani-tani. Mungkin dulu kita belajar kaifiat ni dalam kelas macam tu lah yang kita belajar. Sebenarnya dalam kitab dah disebutkan apa tujuan-tujuannya, supaya kita terus berada dalam keadaan zikir sepanjang amal kita ketika sembahyang. Maka kemudian disebutkan lagi apa dia? Kemudian maka letakkan kedua telapak tanganmu di atas kedua lututmu, sedangkan jari-jarimu terhurai, dan tegakkan lututmu baik-baik. Lutut kita luruskan, kemudian batin kita ni, telapak tangan kita ni letakkan di atas lutut kita, dan jari jemari kita uraikan. Maknanya bukan rapat. Kemudian mutafarriqah, mansyurah. Dalam kita sebut mansyurah, maksudnya mutafarriqah. Janganlah jarak tu lama besar sangat. Ini maknanya renggang. Itu maksudnya. Kemudian tengok, Al-Imam Al-Ghazali ajar kita ni macam kita ni tak pernah semayang. Itu bagus ni. Maksudnya orang yang dia belum belajar dapat belajar solat sempurna, yang tak sempurna disempurnakan, yang dah sempurna untuk ingat lagi. Itu istimewa ni Al-Imam Al-Ghazali dalam tulisan ini. Maka disebutkan lagi apa? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim, dan ratakan belakang lehermu dengan kepala sehingga semua kelihatan seperti sekeping bakat. Kita bila rukuk ni jangan macam orang separuh nak kata apa, nak cakap macam mana tak tahu, tapi yang penting caranya lurus daripada belakang sampai ke kepala. Disebutkan kalau kita boleh letak papan atas tu, boleh letak cawan atas tu, tak jatuh. Sebab apa? Sebab lurusnya rukuk yang kita lakukan. Jadi kepala kita pun tak lagi tinggi daripada belakang, tak lagi rendah daripada belakang. Kemudian disebutkan lagi apa? Dan renggangkan kedua siku. Jangan rapat, jangan tutup, tapi siku itu kita buka dari lambungmu, sedangkan perempuan tidak berbuat sedemikian, bahkan ia merapatkan sebahagian anggota kepada bahagian yang lain. Sebahagian anggota kepada bahagian yang lain. Maksudnya perbuatan merenggangkan anggota itu dilakukan oleh orang lelaki, bukan perempuan. Dah bila sempurna perbuatan rukuk kita, maka Al-Imam Al-Ghazali kata apa? Dan baca olehmu ketika rukuk itu 3 kali Subhana Rabbiyal Azim. Baca 3 kali. Bahkan disebutkan oleh Syekh Nawawi Bantan, kalau kita sembahyang sendiri maka kita baca lebih dari 3 kali, bahkan sampai 27 kali. Not di sini. Dan jikalau engkau sembahyang sendirian, maka lebih baik engkau tambahkan bacaan tasbih itu sampai 7 kali atau 10 kali. Kalau tak, sampai 10 kali. Kemudian engkau angkat kepala sampai engkau kembali. Subhana Rabbiyal Azimi wa bihamdihi. Apa maksudnya? Maha suci Tuhanku yang maha agung dengan segala pujian. Kalau saya nak zikir sekali je, Ustaz, boleh ke? Maka kata Syekh Nawawi Bantan, wal ityanu bitasbihatin wahidah, datang dengan tasbih yang sekali, maka hasil juga sunnahnya, tetapi hukumnya makruh.
Bila selesai, maka kata Imam Ghazali, kemudian engkau angkat kepala sampai engkau kembali tegak seperti sebelum rukuk. Lurus balik, berdiri tegak. Dan angkatlah kedua tanganmu sambil engkau membaca Sami Allahu liman hamidah. Jadi angkat tangan kita macam kita takbir. Kemudian kita sebut Sami Allahu liman hamidah. Macam mana? Masa kita bergerak dan bila kita selesai hamidah tu, kita pun dah sempurna dalam keadaan i'tidal. Dan apabila engkau telah kembali berdiri tegak, maka baca olehmu Rabbana lakal hamd. Rabbana lakal hamd. Bahagia. Rabbana lakal hamd mil as-samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Jadi boleh baca mil'u, boleh baca mil'a. Kalau dalam ta'liq Syekh Fahmi sebut ketiga lafaz mil'u boleh dibaca rafa' kerana sifat. Ini dalam ilmu nahwu. Dan dibaca mil'a kerana nasab. Kerana diharapkan sebagai hal. Kemudian tengok apa yang dimaksudkan dalam doa tersebut. Rabbana lakal hamd. Wahai Tuhan kami, bagimu segala pujian. Mil'us samawati wa mil'ul ardi. Sepenuh langit dan bumi dan sepenuh apa jua sesuatu yang engkau kehendaki sesuatu itu. Dalam sebahagian lagi kita sebut apa? Rabbana lakal hamd hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi. Ada tambahan lagi. Kemudian disebutkan lagi dalam kita i'tidal maka kita tidak perpanjang-panjangkan. Maka disebut dalam ilmu fiqh, disebut dia adalah rukun pendek. Nanti kita belajar dalam ilmu fiqh secara khusus ada rukun yang panjang, ada rukun yang pendek. Tetapi ada satu keadaan kita panjangkan juga yang tidak kita. Bila pada sembahyang tasbih, ketika kita salat tasbih, salat sunat tasbih. Dan jikalau engkau salat subuh, jikalau engkau sembahyang subuh, maka bacalah qunut ketika engkau i'tidal pada rakaat kedua. Kemudian hendaklah engkau turun untuk sujud sambil mengucap Allahu Akbar tanpa mengangkat kedua tangan. Dan pertama kali letakkan dahulu lututmu. Ni cara untuk sujud. Letak dulu lutut, setelah itu baru letakkan kedua tanganmu dan diiringi dengan dahimu, padahal dahi itu terbuka. Maksudnya dalam keadaan maksyufah, ni dahi ni tidak ada penghalang. Dan letakkan hidungmu bersama dengan dahimu dan renggangkan kedua sikumu daripada lambungmu dan renggangkan pula perutmu daripada kedua peha. Dan perempuan tidak berbuat demikian, yakni ia hendaklah merapatkan sebahagian anggota kepada sebahagian yang lain dan letakkan kedua tanganmu di atas lantai berbetulan dengan bahumu dan janganlah engkau hamparkan kedua hastamu di lantai seperti perbuatan anjing. Ni duduk rapat letak semua, padahal sebenarnya kita kena angkat. Ni siku, tangan semua duduk rapat. Dan baca olehmu ketika sujud itu akan tasbih Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Maha suci Tuhanku yang maha tinggi dengan segala pujiannya. Engkau baca tasbih ini 3 kali. InsyaAllah kita akan sambung lagi selepas rehat. InsyaAllah. Kembali seketika nanti untuk bicara adab kita. Terus menonton di Facebook dan YouTube kami. Jangan ke mana-mana, kembali seketika nanti. Hiburan mendidik jiwa. Hanya yang terbaik di IKIM. Inspirasi Inforia Islami.
Siti, kamu ni kejap solat, kejap tak. Jangan buat main-main, Siti. Sibuk, Mak. Masa terhad sikit. Manakah nak rehat untuk makan lagi? Nak cuci makeup sebelum solat lagi? Dah tahu masa tu terhad. Carilah sesuatu yang memudahkan. Kamu tengok Sisa tu. Sempat aja dia nak bersih dan tanggalkan makeup sebelum wuduk. Dia pakai hot set kosmetik Nuraisa, Mak. Nuraisa kosmetik mesra wuduk tu. Habis tu, kenapa kamu tak pakai hot set kosmetik Nuraisa juga? Nuraisa kan kosmetik mesra wuduk. Ketika anda mampu menunaikan solat, berpuasa, membaca Al-Quran serta memahami ajaran Islam dengan mudah dan sempurna. Ingatlah saudara baru seakidah kita yang sangat memerlukan bimbingan Islam dengan lebih sempurna. Sedikit sumbangan dari kita mampu membantu pembangunan mereka sebagai seorang Muslim yang baru. Ayuh menyumbang bersama Perkim Cawangan Datuk Keramat di perkimdk.com. Dapatkan buku-buku galeri ilmu seperti Lasik untuk Jiwa, Laba di Sebalik Bala, Ibrah Kisah-Kisah Hebat Dakwah Nabi Musa AS dan telah terbit bulan purnama dengan harga promosi sebanyak RM18 saja. Anda juga akan mendapat percuma CD terbitan IKIM. Layari sekarang www.ikimniaga.my atau di Shopee. Cari IKIM Jarak Niaga. Hubungi 011-5769-5400. Kuantan 89.6 FM. Alhamdulillah, terima kasih untuk anda yang terus bersama di IKIM Inspirasi Informa Islami untuk bicara adab kita bersama dengan Ustaz Ahmad Salahuddin Harun berbicara menerusi kitab Bidayatul Hidayah tentang adab-adab untuk melaksanakan solat. Kita nak sambung lagi pengajian kita. Dah kita baca tadi bacaan-bacaan dalam solat kita untuk kita memperindah ibadah kita, insya-Allah. Ustaz, kita sambung lagi. Ustaz, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Maka disebutkan oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, kalau kita baca dalam syarah-syarah, perbahasannya lebih panjang lagi, lebih detail lagi, disebutkan secara lebih terperinci, dan kita memang perlu untuk mempelajari supaya solat kita menjadi lebih sempurna. Makin sempurna, makin sempurna, makin sempurna, itu yang kita nak ketika mana kita melaksanakan sembahyang. Maka kemudian disebutkan apa? Engkau baca tasbih ini 3 kali apabila engkau sembahyang berjemaah, dan 7 kali. 7 kali atau 10 kali apabila sembahyang sendirian. Kemudian sedemikian juga kita boleh baca banyak kali juga kalau kita sembahyang berjemaah, imam tu dia memanjangkan sujud. Kadang-kadang kita datang setengah masjid, imamnya sujud lama, kita ni baca 3 dah selesai dah, tak tahu nak buat apa. Maka bacalah dalam keadaan 7 kali. Kalau tak habis lagi, baca lagi sampai 10 kali. Kenapa? Kerana sembahyang itu tidak sunyi dari zikir. Maka kita kena perbanyakkan zikir. Tapi kalaulah kita yang jadi imam, maka jangan kita menambah lebih dari kadar yang dianjurkan. Ini 3, buat 3. Kerana apa? Ditakuti memberatkan makmum. Mungkin belakang kita ada orang yang musafir dalam keadaan nak cepat. Mungkin ada orang yang tua yang tak boleh nak sujud lama-lama. Jadi menjaga makmum itu merupakan kewajipan bagi orang yang menjadi imam. Sebab tu nanti lepas adab bersolat, adab semayang, dia ada bab pula adab menjadi imam. Imam pun ada adab ni. Bukan boleh, saya lah jadi imam. Bukan tu. Okey, kemudian engkau bangkit dari sujudmu sambil mengucapkan Allahu Akbar sehingga engkau duduk dengan sempurna, dan duduklah di atas tapak kakimu yang kiri. Di atas tapak kaki kiri kita duduk atas tu.
dan tegakkan tapak kakimu yang kanan dan letakkan kedua tanganmu di atas kedua pehamu, sedangkan jari-jarimu dalam keadaan terpurai yang tidak digenggam. Dan baca olehmu, Rabbighfir li warhamni warzuqni wahdini wajburni wa'afini wa'fu anni. Wahai Tuhanku, ampunilah aku, kasihanilah aku, berikanlah rezeki kepadaku, berikanlah hidayah kepadaku, dan sempurnakanlah kekuranganku, dan afiatkan badanku, dan maafkan kesalahanku. Kita lihat doa yang ada dalam doa. Duduk antara dua sujud ni bukan sebarangan doa. Semua kita panjatkan kepada Allah, mengharapkan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian lalu engkau sujud kali yang kedua seperti kaifiat sujud yang pertama. Kemudian engkau bangkit pula untuk duduk istirahat ataupun duduk istirahat disebutkan. Kemudian disebutkan lagi pada setiap rakaat yang tidak diiringi tasyahud. Jadi kalau rakaat yang ada tasyahud, kita tasyahud. Dan hendaklah engkau duduk istirahat ini sebentar sahaja. Kemudian engkau berdiri dan engkau letakkan kedua tanganmu di atas lantai, dan jangan engkau mendahulukan sebelah kaki ketika berdiri. Dan hendaklah engkau mengucapkan Allahu Akbar ketika engkau hampir ke tempat duduk istirahat. Maka terus takbir itu engkau panjangkan sehingga sampai lebih kurang separuh berdirimu. Jadi kita panjangnya sebut Allahu Akbar kadarnya seperti yang tadi disebutkan oleh Al-Imam Al-Ghazali. Dalam rakaat kedua hendaklah engkau ulangi seperti kaifiat rakaat pertama, bermula dari perkataan A'udzubillahi minasyaitonirrajim sampai kepada sujud yang kedua. Kemudian hendaklah engkau duduk untuk tasyahud pertama ataupun tasyahud awal, tahiyat awal, dan hendaklah engkau letakkan tangan kanan di atas paha kanan dengan menggenggamkan jari-jarimu kecuali jari telunjuk dan ibu jari. Maka engkau biarkan keduanya tanpa genggam. Ni kita genggam yang lain tiga ni, tapi dua lagi tidak kita genggam. Dan hendaklah engkau mengisyaratkan dengan telunjuk yang kanan ketika engkau mengucapkan illallah. Isyaratkan masa kita sebut illallah, kita naikkan telunjuk kita, bukan ketika la ilaha. Dan letakkan tangan kirimu dalam keadaan terpurai, yakni tidak digenggam, di atas paha kiri. Dan hendaklah engkau duduk di atas kakimu yang kiri pada tasyahud ini, yakni tasyahud awal, seperti engkau duduk antara dua sujud. Dan hendaklah engkau duduk tawarruk. Ni nama duduk yang kedua, duduk tawarruk pada tasyahud akhir. Pada tahiyat akhir kita duduk namanya tawarruk. Apa dia? Iaitu dengan mendudukkan punggungmu yang kiri dan mendirikan tapak kaki yang kaki kanan, dan meletakkan kaki kiri itu di bawah kaki kanan dengan dikeluarkan sedikit ujung kaki kiri itu di bawah kaki kanan. Jadi dalam duduk tawarruk, punggung kita yang kiri mencecah lantai. Kita tidak lagi duduk di atas kaki kiri kita, bahkan kaki kiri kita letakkan di bawah kaki kanan dan kita keluarkan sedikit daripada bahagian kaki kanan kita, macam yang kita duduk tahiyat akhir sekarang. Dan hendaklah engkau sempurnakan membaca doa yang maksud, yakni yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada tasyahud akhir ini. Kemudian kata olehmu setelah selesai daripada segala doa itu akan Assalamualaikum warahmatullahi. Dua kali. Jadi lepas kita tahiyat, kita baca tahiyat akhir, maka kemudian setelah selesai kita pun bagi salam. Itu rukun qauli yang seterusnya.
sekali ke kanan. Kaedahnya sebutkan Assalamualaikum. Bila warahmatullah baru kita pandang ke kanan. Kemudian kita tengok depan balik, Assalamualaikum warahmatullah, baru kita pandang ke kiri. Kemudian disebutkan lagi, dan hendaklah engkau menoleh ketika memberi salam itu sekira-kira dapat dilihat putihnya pipimu dari sebelah tepimu, dan niatkan olehmu akan keluar daripada sembahyang, dan hendaklah engkau niatkan memberi salam kepada orang-orang yang ada di kanan dan di kiri daripada segala malaikat dan manusia. Dan apa yang telah disebutkan ini adalah cara sembahyang dengan sendirian, dan akan disebutkan cara sembahyang berjemaah pada fasa yang akan datang. Ada bab pula, adakah perbuatan sembahyang kita berjemaah sama macam perbuatan sendirian? Itu Imam Ghazali datangkan persoalan supaya kita nak lagi membaca. Dan yang paling penting diberi perhatian dalam sembahyang ini adalah khusyuk dan hadir hati. Ini yang paling penting dalam sembahyang, bersama dengan bacaan dan zikir. Di dalam hal ini Imam Hasan Al-Basri radhiyallahu ta'ala anhu pernah berkata, kullu salatin la yahduru fiha al-qalbu fahiya ila al-uqubati asra. Setiap sembahyang yang tidak hadir hati padanya, maka sembahyang itu lebih dekat kepada siksaan. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, innal abda la yusalli salata fala yuktabu lahu sudusuha wala usyuruha wa innama yuktabu lil abdi min salatihi biqadri ma aqala minha. Sesungguhnya seorang hamba itu mengerjakan sembahyang padahal tidak dituliskan ganjaran sembahyang itu, melainkan hanya 1/6-nya atau 1/10 sahaja, sikit je dah. Dan hanya saja ditulis ganjaran sembahyang seorang itu mengikut banyak mana yang dia khusyuk di dalamnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan kita daripada orang-orang yang khusyuk, dan kita mendapat kejayaan dunia dan akhirat hasil daripada solat yang diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Kita akan sambung lagi dalam bab berikutnya berkaitan dengan adab-adab menjadi imam dan juga makmum. InsyaAllah. Jazakumullah khair Ustaz untuk perkongsian kita kali ini. Banyak panduan yang dapat kita pelajari untuk kita memperindah ibadah kita, memperelok bacaan-bacaan dalam solat kita, bagaimana nak dapatkan khusyuk dalam solat kita. InsyaAllah ada kesempatan kita jumpa lagi Ustaz. Semoga terus diberikan kesihatan, dapat bersama-sama dengan kita insyaAllah minggu hadapan, hari dan waktu yang sama, setiap Selasa 9 malam di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat anda terus ikuti kami, dengarkan ulangan pada hari Sabtu 10 malam di IKIM Inspirasi Inforia Islami. 24 jam sentiasa mendampingi, indah dengan muzik Islami dan program dakwah. Allah Subhanahu wa taala kita melihat qada dan qadar. Dengarkan di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Subhanallah. Taubatlah kami sebelum terlambat. Taubatlah kami sebelum terlambat. Taubatlah kami sebelum terlambat. Taubatlah kami sebelum terlambat. Waktu menyinari, alam pun menghiasi, cahaya yang berada semakin pudar. Begitu hidup kita akan juga kembali saat yang tak dijangka. Sia Allah, berapa banyakkah dosa yang ada? Tidakkah kau takuti saat menghampiri? Andai waktu kan kembali, sayangnya tidak akan kembali. Ingatlah dunia kan sementara, akhirat kan kekal selamanya. Taubatlah kami sebelum
terlambat. Tobatlah kami sebelum terlambat. Tobatlah kami sebelum terlambat. Tobatlah kami sebelum terlambat. Allah ya Rahman, Allah ya Rahim, Allah ya Rahman, Allah ya Rahim. Hai waktu kan kembali, sayangnya tidak akan kembali. Ingatlah dunia kan sementara, akhirat kan kekal selamanya. Andai waktu kan kembali, sayangnya tidak akan kembali. Ingatlah dunia kan sementara, akhirat kan kekal selamanya. Akhirat kan kekal selamanya. Akhirat kan kekal selamanya. Tobatlah kami sebelum terlambat. Tobatlah kami sebelum terlambat. Lah, tadi lagi dah bajet. Ingat tadi RM100 je, tapi dah jadi RM180 pula. Tengok ni, shampoo, beras, susu tepung, barang-barang ni semua. Ingat kan tak lebih dari RM100. Awak tak tengok dulu ke harga barang-barang tu supaya lebih senang nak buat perbelanjaan? Alah, ini kan kedai serba murah. Jadi saya main ambil je lah. Kedai serba murah ke, serba mahal ke, perlu melihat tanda harga dahulu sebelum membeli sesuatu barang. Harga barang di sesuatu tempat juga ada kalanya berbeza-beza. Jadi, awak pun boleh membuat perbandingan harga. Ingat, kita sebagai pengguna kena bijak membeli.